Pakai AWM dia nih tadi nih. Kita duetin aja ya AWM X Car 98, oke? Oke. Gaskan bro. Nah depan nih. Woi. Mati lu ya. Nice, enak banget cok. Enak langsung. Oke. Oh ini. Mau lari kemana lu? Wait. Jangan berdiri gitu dong. Nah. Nice. Pecah semua bro. Ya Allah, gak kena dong. Nice, mantap bro. Boyah dong.